Kampung perangkap di Bunut Susu dekat Pasir Mas yang terkenal dengan pertukangan menempa senjata tradisi kini giat melatih generasi pelapis untuk mengekalkan seni warisan itu. Usaha dilaksanakan secara sistematik dan dibantu oleh Kraftangan Malaysia dan Fakulti Teknologi Kreatif dan Warisan Universiti Malaysia Kelantan UMK. Sebagai permulaan, seramai 10 pelatih dipilih menyertai kursus jangka pendek pertukangan besi dan pembuatan keris. Bekas penuntut Diploma Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah Pahang, Muhammad Arif Muhammad, 26 tahun, antara yang tampil menyahut cabaran untuk mencuba seni berkenaan. Pertama sekali, nipu yang kita ada sebab bukan semua undur-undur masuk lebih dari ini. Pertama sekali, batas keduanya, dia boleh buat druid daripada cabai ini. Patu ialah benda ni ke ditinggalkan zaman oleh anak muda yang melon ramah atau tak berminat. Lebih baik kita ceburu daripada kita tinggal warisan kita di sebab nak apa panggil nak menghidupkan kembali apa ni generasi generasi tempo ni warisan Melayu ni untuk supaya tak pupus. Tenaga pengajar, seorang pakar membuat keris, Muhammad Afandi Ismail, berusia 60 tahun, telah membuat dan menjual lebih 1,000 bilah keris. Beliau yang juga pemilik bengkel keris Kampung Manir bersyukur kerana dipilih menjadi pendorong kepada anak muda untuk menambah ilmu menempa besi. Kalau kira tu bagus juga lah. Sebab ada yang berminat nak belajar kan. Meskipun terasa masa tersingkat tapi mungkin berjaya juga lah. Sekarang ni kita tumpu pada kimpalan besi untuk menghasilkan pamor keris tadi. Katanya keris ini mendapat permintaan tinggi. Malah harganya boleh mencecah puluhan ribu ringgit sebilah bergantung kepada jumlah look dan keindahan seni pada sarungnya. Program latihan ini turut memberi pendedahan aspek pemasaran sekaligus membuka peluang sumber pendapatan. Program ni yang dinamakan program pembangunan kemahiran untuk di bawah program penjana untuk melatih tenaga-tenaga baru ataupun yang mempunyai tambah nilai kepada kemahiran sedia ada di kalangan tukar-tukar besi di Kampung Perangkap ini.